dianggarkan berjumlah kira-kira 1,280,000 orang. Sesungguhnya, lambang bagi parti-parti ini mempunyai maksudnya yang tersendiri dan menjadi identiti kepada sesebuah parti yang bertanding. Salam sejahtera. Berita Perdana edisi Jumaat 2 Syawal. Saya Andy Reza Rohadian. Dan saya Lorendra Fiona Berbaikan. Saudara, berikut paparan utama malam ini. Kes COVID-19 di Malaysia diunjur meningkat lebih 8,000 sehari bulan depan jika SOP tidak dipatuhi. Pengambilan vaksin COVID-19 kurangkan beban petugas barisan hadapan, kembalikan rakyat kepada kehidupan normal. Saudara, kes COVID-19 di Malaysia diramal meningkat lebih 8,000 jangkitan setiap hari bulan depan sekiranya prosedur operasi standard SOP tidak dipatuhi rakyat. Menerusi graf yang dikongsikan oleh Kementerian Kesihatan KKM, ia menggambarkan trend peningkatan yang mengunjurkan lebih 8,000 kes bermula 13 Mei hingga 6 Jun. KKM dalam Facebook rasminya memaklumkan kadar kebolehjangkitan tersebut pada jangkaan mengikut kes harian meningkat kepada 1.14 R0. Mengikut negeri pula, Perak mencatat kadar kebolehjangkitan tertinggi 1.32, diikuti Terengganu 1.29 dan Kedah 1.22. Sehubungan itu, KKM menasihati orang ramai untuk mengamalkan langkah penjagaan SOP dalam menyambut Aidilfitri. Sentiasa pakai pelitup separuh muka, jaga penjarakan fizikal dan duduk di rumah serta hanya keluar jika perlu. Sebanyak 4,190 kes sembuh COVID-19 direkodkan hari ini, mengatasi kes baharu 4,113. Ini kali pertama kes sembuh mengatasi kes baharu sejak 7 April lalu. Selangor masih mencatat kes tertinggi dengan 1,269 kes, diikuti Sarawak dengan 533 kes dan Kelantan 371 kes. 34 kematian turut dilaporkan menjadikan jumlahnya kini 1,822. Berikut statistik harian COVID-19 dalam negara diikuti jumlah kes mengikut negeri. Selepas Malaysia melaksanakan PKP 3.0, negara jiran seberang tambak Singapura juga akan mengambil pendekatan serupa dengan memperketat peraturan untuk mengekang peningkatan jumlah kes jangkitan COVID-19 dalam komuniti bermula 16 Mei hingga 13 Jun. Pengerusi bersama pasukan petugas pelbagai kementerian MTF Gan Kim Yong berkata, walaupun pada 8 Mei lalu Singapura telah mengambil langkah berjaga-jaga, masih terdapat peningkatan kes komuniti. Dalam sidang media secara maya, beliau berkata MTF akan beralih kepada sekatan bersasar yang lebih ketat
termasuk saiz kumpulan yang dibenarkan hanya 2 orang berbanding 5 sebelum ini. Restoran pula hanya dibenarkan menyediakan perkhidmatan pembungkusan dan penghantaran. Baru-baru ini, Singapura melaporkan kluster baharu di Terminal 3 Bandar Changi dengan jumlah 46 kes setakat ini. Selain itu, sejak 2 minggu lalu, jangkitan telah dikesan membabitkan kluster pihak berkuasa imigresen dan pusat pemeriksaan ICA, Hospital Tan Tok Seng, Pusat Rawatan Komuniti Tuas Selatan dan Terminal Pasir Panjang. Sehingga tengah hari semalam, kes di Singapura berjumlah 61,453 dan 11 kluster. Sejak semalam, Singapura sudah menyuntik lebih 3.2 juta dos vaksin COVID-19. Saudara, jika anda bersedih kerana tidak dapat pulang berhari raya di kampung susulan pelaksanaan PKP 3.0, apa kata kita lihat sejenak pengorbanan petugas barisan hadapan khususnya doktor dan juru